Hai, assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar cara mengubah font style ataupun membuat efek bold, italic dan underline di dalam Google Form. Jom kita mula. Okay, memula sekali kita buka dulu kita punya Google Form yang dah siap macam ni. Okey, tak tanpa efek apa-apa, sama ada underline, bold, italic dan sebagainya. Okey, macam mana? Okey, mula sekali kita akan ubah kita punya tajuk ni, dia punya font style sama ada bold dan italic ataupun fancy text. Okay, link description untuk semua yang saya share hari ini disediakan. Okey, ada di bawah. Okey. Okey, mula sekali kita boldkan dulu tulisan yang hendak kita tukarkan dia punya style. Kita copy dan kita akan pastekan. Kita akan pastekan ke dalam kita punya bold text generator ni. Ini untuk bold dan dia terus tukar di sebelah kanan. Okey, kita pilih lah kat mana satu ataupun yang mana satu tulisan yang kita rasa sesuai untuk menarik minat murid kita ataupun menarik perhatian murid kita lah. Okay, yang ni ke, ataupun kita nak bold sahaja. Okay, macam ni pun boleh. Anda boleh scroll down tengok macam mana macam-macam jenis tag ada dan macam-macam font style yang ada dekat yang diberi pilihan lah. Okay, saya akan pilih satu style. Okay, kemudian kita pastekan sahaja. Okey, tulisan kita dah pun berubah. Kita nak tukarkan font yang description ni, saya nak tukarkan dia kepada italic bold dan saya copy. Saya akan pastekan dekat italic text generator. Okey, kita pilihkan mana yang sesuai lah. Ada bold dan italic sekali. Kalau nak italic biasa saja pun boleh, nak yang cursive pun boleh. Okey, depends. Okey, saya dah dapat ni font style. Okay, font style. Okay, yang bawah ni italic. Okay, sekarang yang ni saya nak boldkan sahaja. Okay, kita pilih yang mula-mula tadi untuk bold dan kita pilihlah untuk bold sahaja. Kita pilih sini, dia tak ada italic, so kita pastekan. Okey, kita dapat soalan kita dah bold. Okey, nama murid kat sini kita boleh bold dan italic. Okey, untuk gariskan pun boleh. Tapi dia ada masalah kat sini untuk yang underline. Dia sama ada kalau ada huruf yang berekor seperti Y, G, dia akan jadi terputus-putus. Okey, kita tengok contoh ni. Ini tak ada yang berekor, cuma dia akan efek dekat huruf yang mempunyai dua perkataan. Okey, ni rangkai katalah kiranya nama murid. Okey, kalau satu perkataan tak ada masalah, cuma yang dua perkataan ni akan menjadi masalah sedikit. Okey, dia punya garisan pun dia jadi putus-putus. tu dia jadi terputus lah dekat sini. Kadang-kadang ada double line dekat bawah ni. Okey, kalau kita nak guna juga pun boleh, kalau tak nak pun just kita guna copy yang bold dan italic pun dah okey. Okey, saya nak tunjukkan juga macam mana dia punya underline. Okey, yang ni pula untuk kita highlight apa soalan yang kita nak murid kita cari. Contoh macam ni, soalan yang pertama, pilih huruf awalan vokal. Kita nak highlight kan, so kita copy perkataan ataupun rangkaian kata yang kita nak highlight ataupun untuk murid cari jawapan. Kita copy, dan saya lebih suka menggunakan italic sebab dia ada combination. Bold pun sama, cuma underline ada masalah sedikit. Okey, ni kita boleh pilih nak kesif ke. Okey, ni italic bold, dia ada bold dan dia italic. Ni ada huruf, yang lain adalah tulisan-tulisan fancy lah macam ni. Kita nak gunakan pun boleh. Yang macam ni, tengok dia ada garisan, cuma yang bawah ni dia ada macam double. Okey, anda boleh gunakan berbagai jenis tulisan yang boleh highlight perkataan yang hendak kita bagi pada murid lah, supaya murid dapat cari jawapan. Okey, saya akan pilih perkataan yang mudah. Okey, contoh yang macam ni, copy dan saya akan pastekan. Okey, yang lain pun kita guna perkataan yang sama, so kita just pastekan lah. Okey, kita buat sampailah semuanya telah pun kita ubah. Okey, so kita dapat effect untuk bold, italic dan juga underline. So itu saja perkongsian saya hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye bye.